Itu keputusan rakyat dan kita terima hakikat bahawa sentimen dan isu telah dimainkan dengan kuat di sana dan kita tunggu apabila pilihan rakyat kecil di Nenggiri nanti, insyaAllah. Ya, sentimen dibalingkan kononnya Islam disingkirkan, dipinggirkan, Islam terancam, itu permainan mereka. Dan beberapa isu dimainkan dan ditambah melebihi daripada isu-isu dalam pilihan raya negeri yang lalu. Ya, kita terima itu permainan politik mereka, tetapi kita berazam di dalam parti-parti komponen kerajaan perpaduan bahawa kita akan terus berusaha dan ini bukan penghujung jalan dan jalan terakhir kepada pilihan raya kecil kepada mana-mana calon parti-parti komponen di dalam kerajaan perpaduan. Ya, bukan saja soal racial tetapi soal kebencian yang sentiasa dibalingkan oleh mereka. Jadi, tidak harus dikongsikan dengan wartawan kerana dia tidak akan jadi strategi lagi. Okey, alhamdulillah.